ini sidang dewan bagi penggal yang keempat, masuk pada hari yang ketiga pembentangan bajet 2015. Jadi pada pagi tadi saya telah diberikan kesempatan untuk berucap, diberi kesempatan untuk di dalam perbahasan pada kali ini. Jadi antara isu yang diketengahkan itu yang pertama, memohon pihak kerajaan melalui Jabatan Agama, melalui Esko Dakwah untuk mengambil perhatian tentang sekolah-sekolah agama swasta, Mahat Tahfiz, Pondok dan lain-lain institusi agama yang ditubuhkan oleh pihak individu ataupun NGO-NGO. Di mana kita melihat sekolah agama ini dia menanggung kos yang tinggi untuk pengurusan pentadbiran. Jadi memandangkan pihak majlis agama sebagai agensi yang menguruskan zakat, jadi kita minta supaya sekolah-sekolah agama begini diberikan perhatian dengan memerlukan sumbangan sama ada secara geran ataupun tunai bulanan. Yang keduanya, isu yang telah saya bawa iaitu grade gaji guru sekolah agama, terutama sekali pengetua yang kita faham bahawa pengetua di sekolah agama ini berada di grade D48 dan guru penolong kanan ada pada grade D44, sedangkan guru di sekolah menengah di bawah kementerian grade gaji mereka berada pada D52 dan guru penolong kanan pada D48. Jadi sedangkan guru-guru sekolah agama, apa pengetua di sekolah agama ini menjalankan tugas yang sama sebagaimana yang dijalankan oleh guru-guru di sekolah kementerian, pengetua di sekolah kementerian. Jadi dengan kerja yang sama, bentuk tugas yang sama, bebanan yang sama, tetapi grade gaji mereka tidak sama. Kemudian yang ketiganya yang saya bawa iaitu juga berkaitan dengan sekolah agama. Bagaimana kita melihat pada kali ini permintaan masyarakat terhadap sekolah agama sangat tinggi, sama ada di Mahat Tahfiz ataupun sekolah-sekolah agama. Jadi memandangkan kita melihat ketidakcukupan sekolah agama di dalam negeri Pahang, jadi kita minta supaya kerajaan menambahkan sekolah agama, sebab kita melihat kali terakhir pihak kerajaan negeri membina sekolah agama ialah pada dah masuk 30 tahun 1985. Sekolah agama yang telah dibina kali terakhir ialah pada tahun 1985. Jadi artinya dah nak masuk 30 tahun lah mana kerajaan tidak membina sekolah agama. Kemudian seterusnya ialah isu penyembelihan. Kita memandangkan setiap kali timbulnya waktu-waktu puncak seperti raya, selalu berlaku isu penyembelihan ayam lah terutamanya. Jadi kita mencadangkan pihak kerajaan membina pusat penyembelihan secara berpusat, dan juga kita minta supaya setiap daripada pusat penyembelihan ini mesti ataupun wajib mempunyai CJ halal JAKIM, kerana tidak ada satu pun dalam negeri Pahang ni pusat penyembelihan ada CJ halal JAKIM tu, tak ada satu, dan termasuk kilang kek di seluruh negeri Pahang sebenarnya tidak ada CJ halal JAKIM. Jadi kita minta supaya pihak kerajaan ambil perhatian terhadap isu ni. Dan kemudian isu tempatan dan kemudian kita juga minta melalui Jabatan Agama banner, signboard yang bentuk peringatan yang bercorak Islamik seperti bak aurat, bak sembahyang dan sebagainya.
Sebab kita melihat di Kuantan ni boleh dikatakan, bukan boleh dikatakan, memang memang tak ada lah. Maknanya saimbok-saimbok yang bercara Islami. Jadi sebab saya sendiri dipahamkan oleh pihak Jabatan Agama bahawa sememangnya perkara tersebut telah ada cadangan daripada pihak Jabatan Agama. Tetapi mungkin masalah bajet ataupun kita tak tahu apa masalah dia sehingga perkara itu tidak dapat disanakan. Jadi kita mencadangkan supaya pihak kerajaan banner, signboard-signboard peringatan, terutama sekali di literasi peleseran lah, literasi pelancongan macam di Taman Bunga ke dan sebagainya, naikkan sembok-sembok peringatan, sembok-sembok nasihat berbentuk Islam bagi mengurangi, yang antaranya tujuan mengurangi apa masalah sosial lah, mana sekurang-kurangnya begitu. Dan yang terakhirnya isu yang saya bawa ialah isu tempatan, bagaimana kita melihat pemaju-pemaju yang membina perumahan-perumahan baru, yang mana kebiasaannya permulaan projek-projek mereka ni dimulai dengan lambatkan ataupun tambatkan tanah. Jadi di sana kita melihat bagaimana kesan yang diterima oleh masyarakat kampung, kesan daripada tambatkan tanah itu menyebabkan berlakunya banjir-banjir kilat dan banjir-banjir lumpur kepada masyarakat kampung. Jadi kita minta kerajaan buat kajian yang sepatutnya kita merasakan bahawa sebelum daripada dibina ataupun dibuat tambakan tanah, sepatutnya mereka bina dulu saliran-saliran yang sempurna supaya tidak apa berlaku kesusahan pada masyarakat-masyarakat kampung keliling. Jadilah itulah sedikit di antara ucapan-ucapan pagi tadi. Jadi alhamdulillah, artinya kita mengharapkan bahawa pihak kerajaan mengambil perhatian daripada apa yang kita suarakan, insya-Allah. Wallahualam. Yeah.